Alhamdulillah, segala puji dan syukur dipanjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebanyak-banyak kesyukuran di atas menjadi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita pada malam ini, dengan awalnya bersama-sama kita menunaikan fardu maghrib 3 rakaat secara berjemaah. Setelah daripada itu, kita bersama-sama melakukan solat sunat awabin yang ataupun diberi nama solat sunat taubat, yang kalau tuan-tuan membaca setengah-setengah buku-buku atau kitab-kitab, kata ulama afdal sunat awabin dilakukan sebanyak 8 rakaat. Cuma bila mana kita nak mengambil nisbah, walaupun tak banyak asal kesedikit, jangan tinggal langsung, maka kita lakukan ia sekurang-kurangnya 2 rakaat. Cuma kata ulama dalam kitab-kitab fikih, afdal nak mendapat amalan awabin dan hifzul iman, bermakna bermula daripada maghrib sehingga selesai semayang tak boleh bercakap. Ada itu kaedah yang paling afdal. Selepas daripada fardu maghrib 3 rakaat, kita menunaikan solat ba'diyah 2 rakaat. Kemudian kita bersama-sama menunaikan solat sunat awabin 2 rakaat. Setelah daripada itu, alhamdulillah, dengan rahmat daripada Allah Ta'ala, kita menunaikan pula solat sunat hifzul iman 2 rakaat. Apa dia Ustaz hifzul iman tu? Maknanya solat sunat agar dipelihara iman kita. Kerana apa tuan-tuan? Kadang-kadang kalau kita baca buku-buku tentang membicarakan perkara sunat, kita terbaca berkenaan perkara begini. Tetapi bila ditanya kepada jemaah, nescaya jawabannya ramai tak pernah buat. Pernah buat tak? Dah, ada. Jadi insya-Allah bermula daripada malam ini dan malam-malam yang seterusnya, begitulah pengajian kita. Artinya kita mempertingkatkan lagi pengajian dengan kita mengaji dengan 2 jenis pengajian. Pertama, pengajian yang berbentuk zahiri, apa dia? Kitab. Yang kedua, pengajian yang berbentuk batini, yakni dengan hati. Artinya jangan tuan-tuan pandang kita berzikir tadi tak mengaji, tak salah. Sedangkan zikrullah merupakan satu pengajian. Artinya kitab pengajian antara makhluk dengan makhluk, bahkan zikrullah antara pengajian kita dengan Allah. Jadi begitulah rutin tiap-tiap bulan, bermula daripada malam ini dan malam-malam yang seterusnya, dan juga yang telah hamba bawa pada surah-surah yang lain. Setelah daripada itu, kita akan berzikir dalam satu zikir yang bernama Tariqatul Ahmadiyah Idrisiyah, yang susur galurnya daripada Syekh Said Alinggi daripada Negeri Sembilan. Dah? Cuma malam ni telajak pula. Selalu di mana-mana surah habis lebih kurang 8:25. Malam ni pelik, macam mana boleh habis 8:40. Allahumma salli ala Muhammad. Dah? Baik. Penambahan amalan kita tuan-tuan bukan berhenti setakat di sini. Bermakna selepas daripada kita mengaji, kemudian kita pakat-pakat menunaikan solat fardu isyak 4 rakaat berjamaah. Setelah daripada itu, kita berzikir lebih kurang, kita berdoa, kemudian kita menunaikan solat ba'diyah isyak 2 rakaat. Kalau boleh, jangan bertempiaran. Kerana apa? Setelah daripada itu, kita nak mengamalkan satu amalan yang Nabi tak pernah tinggalkan akan dia, yang kita lakukan ketika Ramadan sahaja. Habis Ramadan tak buat dah. Sedangkan perkara itu tak pernah ditinggalkan oleh Nabi SAW. Dah? Maka mudah-mudahan kita akan menghidupkan pula solat sunat witir berjamaah. Tak banyak, 1 rakaat sahaja. Ha dah? Solat sunat ni tuan-tuan, kalau tak larat berdiri boleh duduk. Sama juga seperti mana kita lakukan solat sunat hifzul iman tadi. Tak larat boleh duduk. Sejarahnya, bila mana hamba mula-mula mengaji di pondok rantau arwah Tuan Guru Haji Ali bin Musa di Siliau. Di pondok kami, tiap-tiap Jumaat minggu pertama, deh, kami akan lakukan solat sunat hadiah kepada baginda Nabi SAW. Dan tata cara solat sunat hadiah ni, tiap-tiap 1 rakaat dibaca kulhu sebanyak 100 kali. Semayang kena pegang buah tasbih. Deh? Pegang, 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 pegang. Masa rukuk, baling pula. Saat lagi nak sujud daripada ni, ambil pula. Ha, deh? Kerana apa? Bila mana dibaca 1 rakaat 100 kali, maka berhajat kepada keletihan. Masa mula-mula hamba ikut budak-budak lama, Allahumma salli ala Muhammad, tak tahan kita berhenti semayang. Walhal budak lama cuik, dia kata, dakwan, kalau tak larat berdiri, duduk.
duduk, lepas tu dah berasa hilang lenguh, sambung balik berdiri. Ataupun nak terus duduk, tiada masalah. Kerana sembahyang fardu, tak dapat tidak wajib kita usaha untuk berdiri, sekiranya mampu. Tetapi sembahyang sunat, walaupun mampu berdiri, maka ulama' kata tiada masalah duduk. Pahaman ibarat? Ada? Maka begitulah rutin pengajian kita bermula hari ini akan datang. Selepas daripada solat isyak 4 rakaat, pakat-pakat berzikir dan berdoa, kemudian menunaikan solat sunat ba'diyah 2 rakaat, kemudian masuk sah balik, kita melakukan solat sunat witir 1 rakaat. Pahaman ibarat? Habis satu. Yang keduanya, tanpa nak panjangkan mukadimah, kita akan meneruskan dan menghabiskan pengajian kita pada malam ini dengan membicarakan tahsinus solah, bagaimana menyempurnakan bacaan kita dalam sembahyang. Dan hari itu kita berhenti di mana? Tak silap insya-Allah malam ni boleh habis. Tuan Alim. Oh, sudah. Kalau ada pen buku tak boleh jawab, yang tak ada pen buku lagi tak boleh jawab. Allahumma salli. Tuan kameraman. Jangan duk buat VCD saya nak jual. Ha dah? Ya? Tayat akhir dah habis dah. Sampai salam bermakna tayat akhir dah habis dah. Dah asyhadu alla ilaha illallah. Baik dah? Baik. Maka mana? Sudah. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Baca semua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Biar kita ambil ilmu dari lidah ke lidah, sebagaimana yang diajar Jibril kepada Nabi. Dah? Betul tak betul, nombor 2. Berubah tak boleh berubah, nombor 3. Dah? Sekurang-kurangnya apa yang tuan-tuan ambil pada malam ni ada sandaran, dan apa yang hamba bawa bukanlah yang terbaik. Walhal banyak lagi ulama' dan guru-guru di luar yang boleh mengajar lebih baik. Jadi mudah-mudahan apa yang hamba dapat daripada lidah Tok Syekh Pakir Daud, yang diambil daripada Syekh Karim Al-Banjari di Mekah dan sebagainya, sampai kepada lidahnya Nabi SAW. Yang kedua, Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha dah, tak dengar bunyi rah dah, bunyi ra betul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okey dah. Jangan buat bila'a tak sila. Dah? Kalau ada imam buat, tak batas sembahyang, makruh juga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Okey. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Ha, ingat dah, bagi yang baru pelajari ma dengan lahjah Arab. Ma ni sifatnya letak di kanan sedikit. Jangan letak tengah, tengah bunyi ma. Terima kasih deh. Kalau ma ni lahjah orang Melayu, lahjah orang Arab ma. Dia empat beradik. Waw, mim, ba, fa. Wa, ma, ba, fa. Ha, tepat dah. Ha, di kanan lebih. Jadi ma. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Ada, walau tak banyak dapat sedikit lahjah Arab pun tak apa dah. Iyyaka na'budu wa iyyaka, jangan letak tengah wa. Ada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Tak payah duk herok, tak payah duk herot. Ha dah. Dak dia tak buat. Ha, saja nak tunjuk ke dia. Ha dah. Artinya begini, wa letak di kanan bibir. Kerana beda kaedahnya tuan-tuan dah. Kalau kita letak makhraj wa di tengah, maka tuan-tuan akan terbunyi wa. Kerana akibat pembukaan mulut yang begitu besar. Iyyaka na'budu wa iyyaka, wa ni yang merosakkan bacaan. Sama juga yauma izin. Dah, kalau letak tengah-tengah bunyi ma. Wa ulaika, bunyi wa belaka. Puncanya kesalahan perletakan makhraj. Kalau letak di kanan bunyi wa, iyyaka na'budu wa iyyaka, bunyi wa. Tak dengar bunyi hamzah. Ada?
yauma idzin, bukan yauma idzin, wa ulaika humul lila fi quraish wassamaa'i dzatil buruj. Pahaman ibarat ya, baik. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baca. Ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم. Ada seorang dia buat an'am, buang ne tu deh. Dia bukan qalqalah, huruf qalqalah ada berapa? Baju hijau. Jawab betul bagi hadiah. Ha deh, kita bagi hadiah sungguh. Ha, huruf qalqalah ada berapa baju hitam? Hak ditanya jawablah, tak usah hak tak ditanya jawab. Allahumma. Baju biru huruf qalqalah ada berapa? Ha deh. Ya, 4. Apa dia? Sudah. Ha deh. Jadi minta maaf deh, niat hamba bertanya bukan niat nak perendahkan siapa-siapa atau nak perendahkan tuan-tuan di hadapan sahabat yang lain. Kerana apa? Nak menghidupkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah bersabda, wajib ke atas kamu belajar tajwid. Dan sekurang-kurang tajwid kamu pada suratul Fatihah. Tak apa dah. Dah kita boleh hurai tajwid suratul Fatihah lebih kurang sekodar-sekodar orang awam, maka melepasi kepada hukum semayang. Kerana apa? Fatihah dalam semayang hukumnya wajib. Kalau hukum dalam bismillah Fatihah pun tak boleh hurai, jadi bagaimana mungkin semayang kita selama ini? Dah, inilah yang apa hamba nak bawa kepada tuan-tuan. Tuan Alim, huruf qalqalah ada berapa? Sudah. Ha dah. Oh. Tuan Halim pun tak boleh jawab. Allahumma salli. Dah, kalau nahoda terbalik dah hak belakang lagilah. Ha sudah. Huruf qalqalah ada berapa? Pakat jawab semua. 5. Apa dia? Qata baju den. Ha dah. Qaf ta ba jim dal. Qata baju den. Bermakna dalam al-Quran yang boleh melantun cuma 5. Aqqa, aqta, ab, aj, ad. Ni saja 5 beradik yang boleh melantun. Selain daripadanya, la. Bermakna nun bukan. Jadi artinya siratal ladzina an'am, naik an, turun am, jangan dilakukan an'am. Dia bukan sifat dia. Siratal ladzina an'amta alaihim, baca. Ghairil maghdubi alaihim walad-dallin. Dah. Yang ketiga, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka assalamu alayna wa ala ibadillahi s-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dengar deh, ramai di antara kita menjaga hukum yang zahir sahaja, walhal dia meninggalkan ia akan hukum yang yang batin. Bahkan nak berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, zahir dan batin kena berjalan sekali. Di antaranya apa? Banyak di antara kita menjaga syarat semayang zahir sahaja. Apa dia syarat zahir? Tutup aurat, ambil wuduk, deh, menghadap kiblat. Ini semua syarat sah semayang yang zahir. Tetapi meninggalkan kita syarat yang yang batin. Di antara syarat yang batin bagi tahiyat apa dia? Baju kelabu. Dalam tahiyat ni ada 4 syarat. Sebab tu mengaji kena buat pen buku. Allahumma dah. Ha. Baju kelabu. Apa 4 syarat ketika baca tasyahud? Maaf.
Maaf hamba nak berkata dah, kerana inilah akibat-akibat dan punca-punca yang berlaku bila mana ditanya balik, kenapa semayang aku tak khusyuk, kenapa semayang aku begini, walhal aku semayang lama dah melakukan perkara yang batil, walhal aku semayang lama dah, walhal kenapa duk menipu dan sebagainya. Kerana hakikat semayang itu tak mencapai kepada apa yang dimaksudkan. Di antara asbabnya ini, kita jaga syarat yang zahir, syarat yang batin tak jaga. Baju kuning, apa syarat tasyahud? Sudah. Ha dah. Baju belang-belang. Ha, baju gamis. Oh, hak ada pen buku pun tak boleh jawab. Allah. Minggu lepas kita cerita dah. Dua minggu lepas. Oh, dua bulan tak datang dah. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, syekh baju hijau. Ha. Ni anak murid Ustaz Azhar Idroh ni. Ahli-ahli Belaka ni. Apa dia syarat? Dah? Kalau hamba sebut, nescaya tuan-tuan boleh menyahut. Yang pertama, lihat. Yang kedua, baca. Yang ketiga, angkat. Yang keempat, tasdik. Inilah yang ramai oleh kita meninggalkan akan dia. Bukan tuan-tuan, termasuk hamba sendiri. Dah? Kerana kita semayang lama dah, perkara begini yang kita tinggalkan. Ketika baca tasyahud, langsung tiada tasdik pada hati. Apa tasdik? Membenarkan. Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Hati pula berkata, aku bersaksi Nabi Muhammad itu pasuru'a Allah. Ini empat syarat yang ulama kata syarat yang batiniah. Dah? Yang tak boleh kita tinggalkan. Kalau tinggal, tak batal semayang, tapi tak sempurna semayang. Sebagaimana aurat, betul asalnya wajib tutup aurat, tapi kalau terdapat beberapa masalah yang menyebabkan kita tak tutup aurat, boleh semayang lagi tak? Ya? Tetap boleh semayang. Dalam kitab Furu'ul Masail, ulama' buat kaedah macam mana tata cara saf orang yang semayang bertelanjang. Ada? Dalam kitab Fiqh ada. Contoh kita pergi berperang, kemudian kalah peperangan, kena rompak belaka, habis baju-baju semua dia ambil, semua pakat-pakat telanjang. Dah? Tengah-tengah padang pasir, tuan-tuan nak cari dayung apa tu? Nak cari pohon kayu macam mana? Kalau di hutan boleh cari daun untuk tutup. Dah? Atau belah buah nangka ke, isi dia simpan kat tepi, tutup dan sebagainya. Tapi kalau tengah padang pasir, nak cari apa untuk itu? Ditutup. Maka ulama kata tetap juga kena semayang berjamaah dalam kitab Furu'ul Masail. Cuma ulama kata imamnya bukan di hadapan, imamnya bersamaan dengan makmum. Kalau imam duduk di hadapan, kalau imam rukuk sekali lagi, wallahu alam, tuan-tuan faham sendiri dah. Ha. Dalam kitab Furu'ul Masail ulama kata melainkan kelam. Kelam tu apa? Gelap. Ha dah. Kalau gelap gelita, bermakna imam boleh satu setapak di hadapan berbanding makmum. Nak cerita walaupun tak tutup aurat, tetap boleh lagi semayang. Tetapi atas beberapa asbab, walau tak cukup syarat. Begitulah juga masalah tadi. Walaupun selama ni kita tak buat ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah, hati tak tasdik, semayang sah tapi tiada kesempurnaan. Dah? Maka bermula pada hari ini minta kekuatan daripada Allah. Ya Allah, aku dah mengaji, beri aku faham, beri aku kuatan untuk beramal akan dia. Maka ketika angkat tasyahud, tasdik. Tuan-tuan nak beramal ni bukan payah. Ni semua ada buku nota belaka. Sebab buku nota ni tuan-tuan, kaedahnya bukan semata-mata untuk kita menulis. Dah? Ketika nak semayang sekali lagi, tuan-tuan letak di hadapan. Inilah amalan yang hamba lakukan begitu lama. Artinya bila kita semayang, letak buku di hadapan. Sekurang-kurangnya, bila kita memandang sahaja buku, menjadi peringatan apa yang kita mengaji sekali lagi. Kalau tuan-tuan tak buat kaedah begini, payah kita nak ingat. Dah? Bermakna masa nak tasyahud tengok buku, oh, teringat Ustaz Irwan kata dia kena tasdik, maka buat ashadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tasdik ni di atas pelbagai darajat, di atas maqam masing-masing. Dah? Kalau dia syarah tiada Tuhan yang maujud dengan sebenarnya melainkan Allah, betul. Kalau dia syarah tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah, betul. Kalau dia syarah tiada Tuhan yang dituju dengan sebenarnya melainkan Allah, betul. Dah? Ataupun aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, betul belaka. Yang itu di atas darajat masing-masing. Cuma kesimpulan, jangan meninggalkan syarat batini. Ya, apa dia? Pertama, lihat. Kedua, baca. Ketiga, angkat. Keempat,
tasdik, membenarkan akan dia. Pahaman ibarat. Kalau dah contoh tengah-tengah baca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala, teringat lah tadi aku tak buat tasdik, maka apa perlu kita lakukan? Ulang balik. Tak ada masalah dia, ulang balik. Ah, aku nak buat tasdik lah, ulang balik. Ashhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Pahaman ibarat. Ah, dah habis. Ashhadu an la ilaha illallah. Baca. Sekadar pengetahuan tambahan, jangan duk marah puak-puak Wahabi yang duk gerakkan jari. Imam Syafi'i kata hukum tahrikul asabek makruh juga. Tak payah berbalah masalah khilafiah. Dah? Cuma jangan mendabik dada. Ha, ini rosak hati ni. Dabik dada apa dia? Oh, yang puak-puak ni kata, oh, akulah yang ikut sunnah. Dah? Yang kita pula kata, oh, tu Wahabi, Wahabilah tu. Dah, aku ikut sunnah. Dah? Walhal dua-dua tak reti. Hukum angkat jari, sunat jua. Bila sunat, kaedah kata apa? Ha, sudah. Hari tu cerita dah. Ha. Ha, tanya je. Bila sunat, kaedah kata apa? Nescaya terkaya dengan. Ha, seorang selalu sambung. Angkat tangan wajib ke sunat? Sunat. Yang wajib lafaz Allahu Akbar wajib. Tetapi angkat ni sunat, maka kaedah bila sunat terkaya dengan. Sudah. Seorang tak boleh sambut ni Allahumma, terkaya dengan khilaf. Ingat kaedah. Dah? Bila mana ini sunat, kenapa sunat? Nescaya terkaya dengan khilaf. Apa khilaf? Perbezaan pendapat. Sebab tu berbagai pendapat yang dah yang datang. Yang tak nak, mendabik dada. Dah? Yang nak letak di sini, silakan. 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 Nak buat macam pengakak pun silakan. Tapi makruh. Ha, dah faham mana ibarat? Makruh, tak usah buat. Tapi kalau buat batas mayang tak? Tak, ni hukum. Sama juga masalah tasyahud. Berbagai-bagai mazhab, berbagai kaedah. Yang setengah pendapat kata asyhadu alla ilaha illallah, angkat terus jatuh. Setengah mazhab pula menulis kalimah la ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah, dia tulis kalimah la ilaha illallah. Mazhab Syafi'i pula naik begini dan sebagainya. Ha, dah? Jadi tak usah berbalah. Ashhadu an la ilaha illallah. Baca. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita masuk pula hukum bacaan yang kelima. Tak dapat tidak yang wajib dibaca dalam sembahyang dengan betul, selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Baik, hamba nak mengulang sedikit kali yang ketiga. Sekadar pengulangan terakhir. Lepas ni tak ulang dah sebab dah habis dah apa yang kita nak bicarakan. Dah? Hamba mengaji tuan-tuan tentang bacaan yang wajib lah semaya dengan Tok Syekh Pakir Daud. Yang Tok Guru hamba ni duduk di Mekah 30 tahun. Walaupun duduk di Mekah begitu lama, tetapi bila mana balik ke petani buka pondok, bila hamba belajar dengan beliau, Tok Syekh Fakir Daud ni banyak melakukan perkara mencari adat. Apa dia mencari adat? Benda pelik-pelik yang orang lain tak buat, dia buat. Di antaranya Tok Syekh Fakir Daud, kalau dia semayang tuan-tuan, dua perkara dia akan baca kuat dan ulang banyak kali. Yang sehingga perkara tu membuatkan hamba jadi was-was. Kata duduk Mekah 30 tahun takkah semayang, was-was contoh. Kita tertanya-tanya pada hati. Yang pertama ketika tahiyat. Perangai Tok Syekh Pakir Daud ni kalau sembahyang, dahlah mic letak di tengkok. Dah? Kemudian satu baca pula kuat, satu masjid pakat dengar. At-tahiyyat. At-tahiyyatul mubarak.
Tahi Allahumma salli ala Muhammad dah. Kalau orang tak biasa semayang dengan dia, lapar perut, terkejut perut. Itu satu. Kemudian dah lepas, dah sempurna tahiyat, salam, selawat pula. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang ni dia baca pelan. Selawat pula. Allahumma, Allahumma, Allahumma salli ala sayyid. Begitulah sifat beliau hari-hari lima waktu dan sebagainya. Dah? Yang kadang-kadang tertimbul tanda tanya, kenapa Tok Syekh Fakir buat begini? Dah? Sehingga satu hari terjawab, beliau pernah berkata, Nabi SAW mengajar sahabat dengan pelbagai cara. Di antaranya dengan cara beri khutbah. Di antaranya dengan cara beri kuliah. Di antara dengan cara perbuatan. Sebab apa? Kadang-kadang bila kita bawa pada kaedah kuliah, tuan-tuan, inilah yang berlaku. Ada yang bawa pen buku, ada yang tak bawa. Yang bawa pen buku kadang-kadang ingat. Ada juga yang bawa pen buku pun tak ingat. Apatah lagi yang tak bawa pen buku. Maka, maaf dah, contoh, Allahumma salli ala Muhammad. Maka Tok Syekh Fakir Daud akan menggunakan medan amalan untuk menceritakan hukum. Dia baca 4, 5, 6 kali, bukan dia was-was dah. Sengaja nak ajar anak murid, inilah bacaan yang perlu dijaga. Kerana apa, tuan-tuan? Betul amanah beliau. Dia kata, Wan, mau balik ke Malaysia besok, mau berpijak mana surau, mau berpijak mana masjid, jangan buka kitab, melainkan mau selesaikan dahulu 5 perkara. Takbir, Fatihah, tahiyat, selawat, salam. Maka benar lidah Tok Syekh Fakir Daud, bila hamba balik ke Malaysia, hamba bicarakan perkara ni, tuan-tuan, ramai yang gagal pada ketika baca selawat. Ramai yang gagal. Dah, ini yang menyebabkan rosaknya sembahyang kita, perihal kita tak sedar. Mana yang Tok Syekh pakai duduk ulang-ulang-ulang, melihat kepada kita apa yang perlu dijaga. Tengok dah. Yang pertama sekali, Allahumma, jaga. Kalau tuan-tuan nak betul bacaan, maka bermula pada hari ini jaga hukum yang pertama. Mim sabdu, kalau kita belajar tajwid apa hukum dia? Wajibal gunnah, wajib dengung. Panjang mana? Dua harakat. Baik. Allahumma. Yang kedua, yang perlu dijaga, jangan menambah sabdu pada sod. Dah? Ayat tak boleh ditambah, tak boleh dikurang pada sifat rupa bacaan dan sebagainya. Ramai yang dok baca Allahumma sal, bunyi mas, sebab apa? Sedangkan di sod tiada sabdu. Nak ziyadah tak boleh, nak kurang pun tak boleh. Punca, tuan-tuan, yang kita terbaca sod, bukan tuan-tuan sengaja baca akan dia, tidak. Tetapi bila mana tuan-tuan dah buang satu gap di sini. Gap ni kata orang putih, orang Melayu kata apa? Jarak, ruang, deh. Dalam kaedah bacaan tajwid, tiap-tiap satu huruf ni, tuan-tuan, ada ruang-ruang tersendiri. Kalau tuan-tuan ambil satu curi, satu ruang ni, ia asalnya dibaca dua. Tapi kalau tuan-tuan baca satu, ini ia akan menyebabkan dia termasuk kepada ruang yang lain. Itu puncanya dok baca Allahumma sal. Dah? Maka bermula pada malam ini, barang siapa nak baca dengan betul, hidupkan dahulu mim sabdu. Panjangkan ia. Allahumma sal. Allahumma sal. Jangan duk baca lagi Allahumma sal. Dah? Banyak duk baca mas sal. Faham mana ibarat? Baik. Allahumma salli ala sayyidina. Hukum sayyidina sunat jua. Nak baca pun tak apa, tak baca pun tak apa, tak payah berbalah. Kalau nak baca, dua bagai. Pertama, sayyidina dengan wajah mati. Yang kedua, sayyidina dengan wajah sabdu. Yang keempat, Muhammad wa ala ali. Jaga dah. Pengalaman hamba, selepas kita habis membicarakan ini, kita akan masuk pula peringkat yang kedua, praktikal. Tapi praktikal hamba tak gunakan kuliah maghrib. Bermakna hamba akan minta hari Sabtu atau hari tuan-tuan waktu duha, siapa yang berhajat pakat datang untuk baca sorang-sorang. Dah? Kerana nak beri daripada lidah ke lidah. Dah? Pengalaman hamba, banyak bila mana baca sorang-sorang, kita dengar ada yang baca wa'ala alihi. Ni guna nak mengaji ni. Kadang-kadang tanya sembahyang berapa lama dah, 40 tahun dah. Kenapa duk baca alih? Entah ustaz, dia kata, dari dulu lagi saya baca tak ada orang tegur. Ni punca. Dah? Dia baca wa'ala alihi.
Kalau mengaji bahasa Arab hi, nak kembali kepada mana domain ni? Dah nak kata domain halshan pun tak boleh, sedangkan di hadapan dah ada Saidina ataupun Muhammad. Maka buang hi. Wa ala ali sayyidina, jangan baca wa ala alihi sayyidina. Faham mana ibarat? Wa ala ali sayyidina Muhammad. Baca. Allahumma, panjang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duk bunyi mas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hamba dahulu ketika mempraktikalkan bacaan ni, hamba buat seolah-olah sakatun hafifah, seolah saktah yang ringan. Allahumma salli ala, peringkat awal, sehingga Allah Ta'ala buka sendiri lidah kita dengan sempurna. Allahumma salli. Dah nak capai kepada peringkat yang tadi, mulakan dengan yang rendah pun tak apa. Sebagai contoh, izhar syafawi asyad, ghairil maghdubi alaihim waladdha. Jaga, kalau tuan-tuan panggil banyak budak-budak hafiz, mereka akan baca begitu, ghairil maghdubi alaihim waladdha, seperti ada saktah alaihim wa. Walhal itu bukan saktah. Ulama kata sakatun hafifah, saktah yang ringan. Apa saktah yang ringan? Hukumnya izhar syafawi asyad. Apa izhar syafawi? Mim mati itu dizohirkan syafawi, asyadun dengan bersungguh. Deh, jangan duk baca ghairil maghdubi alaihim waladdha. Tak boleh. Dia bukan ikhfa, dia is izhar. Tetapi kaedah nak membiasakan bacaan yang betul, dimulakan peringkat yang mudah. Ghairil maghdubi alaihim waladdha. Nampak? Baik. So, begitu juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baca. Lama-lama dia akan mari sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik, kama salai ta'ala, sehingga belakang tak masuk kepada perbicaraan kerana hukumnya sunat. Kalau baca tonggang langgang pun tak batas semayang. Sengaja baca tonggang langgang pun tak batas semayang. Tetapi hukumnya makruh juga. Yang kita nak bahas pada perkara yang wajib. Kita habiskan malam ni juga.